Mana? What is this? Butang gila aku tak nampak siut. Butang tak boleh ubah ke? Aduh, aduh. Aduh. Okay. Aku tak boleh lah butang butang layout ni macam bon. What the f. Tu dia 98. I have a ow! Oh, I have a come here, little bitch. Come here, little bitch. Come here, little bitch. You. F Okay, gila gelap. Aku tak nampak. Aku dah buta. Aduh. Wow. Sakit. Ui, sakit siapa siapa tembak? Oh, ni ah. Flashlight. Aduh. Yo, it's a bitch. What? Ni siapa siut? Siapa yang kejar aku ni? Tembak! Ha, tembak aku! You gotta be kidding me, you gotta be... Ow. Who hit me? Who the f... Oh, what up? What up? What up? Aku tak ada kat aku. Siapa ambil? Tak ada kat aku. A few moments later. Oh! Gelap siut.
My friend, kita kena buat kubur untuk dia. Tak kena siut. Sekejap. Kena. Today we are going to balik kampung. Ai! Dia pukul aku the left terus. What the fuck, bro?